Salam sejahtera, apa khabar semua? Cikgu-cikgu sihat? Saya tengok muka wajah tak ceria je. Senyum sikit cikgu. Ikhlas ke tak ikhlas ni? Alhamdulillah. Okey, selamat datang diucapkan kepada cikgu-cikgu ke jelajah promosi taklimat urusan pemangkuan guru cemerlang dan pensyarah cemerlang bagi tahun 2024. Pertama kali, sama-sama kita beri tepukan kepada diri sendiri kerana berjaya untuk sampai pada hari ini. Dan terima kasih juga kita ucapkan ke sebelum itu, sama-sama kita zahirkan rasa syukur kehadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya juga maka kita dipertemukan pada hari ini. Jadi JPN Johor sangat berbesar hati menerima kunjungan daripada Jemaah Nazir Putrajaya dan juga Jemaah Nazir di negeri Johor. Jadi bukan mudahlah untuk kita menerima kunjungan daripada gabungan tiga Nazir. Kita ada kat diri kita. Yang pertama, Jemaah Nazir Putrajaya, Jemaah Nazir Johor, Nazir JPN Johor. Walaupun saya bukan jemaah, namun saya Nazir. Jadi tiga gabungan Nazir lah. Jadi kalau untungnya saya Nazir, saya pun mati nama saya Nazir. Cuma tak ada jemaah je kat depan. Jadi saya rasa lebih bertuah saya berbanding Putrajaya dengan Johor lah saya rasa. Kita ada apa cuma sekarang kurawat cikgu ya. Okey, jadi mudah-mudahan cikgu terimalah berlapang dada. Mudah-mudahan perkongsian ilmu yang disampaikan daripada Jemaah Nazir Putrajaya mampu memberi suntikan semangat kepada cikgu-cikgu semua untuk memohon jawatan ini bagi mengisi kota negeri Johor. Jadi saya tahu cikgu yang datang ni bukan cikgu calang-calang ni. Cikgu yang hebat-hebat cuma dia simpan taring dia je. Saya harap nanti dengan adanya ceramah daripada penceramah khas kita yang kita bawa daripada Putrajaya ni ada sinar cahaya untuk cikgu untuk isi. Nanti kita jumpa sekali lagi. Yang mana dah isi dah berjaya tu, kita insyaAllah ada rezeki kita buat pertemuan sekali lagi. Boleh cikgu? Kalau macam ni semangat, kita bawa sama pukul 4 boleh tak? Nak pilih pukul 1 ke pukul 4 cikgu? 1. Haa, 1 kena semangat je cikgu, orang pagi cikgu. Boleh tak boleh? Boleh. Haa, cikgu buat boleh tak boleh? Boleh. Lagi sekali lagi boleh tak boleh? Boleh. Alhamdulillah, nah, macam ni insyaAllah kita cuba usaha 12.58. Kita kurangkan 2 minit. Okey, apa cikgu? Jadi, bagi menambah keberkatan program kita pada hari ini, mari sama-sama kita tadah tangan dan mengambilkan bacaan doa yang akan dipimpin oleh Ustaz Ahmad Fahmi bin Ustaz.